Assalamualaikum. Apa khabar abang adik kakak kita? InsyaAllah hari ini saya Dr. Wan Syahdatul Akmal Wan Muhammad Noor, pensyarah mikrobiologi atau kita kata kaji kumer daripada Universiti Kebangsaan Malaysia, nak kongsi sedikit ilmu yang kita ada untuk kebaikan bersama. Jadi soalan saya, kita nak vaksin ke toksin ni? Apa itu vaksin? Vaksin ni bahan iaitu mikrob atau kumer ataupun virus yang telah dilemahkan. Bermakna bila vaksin ini masuk dalam badan kita, sistem imun kita akan kenal dan ingat, oh gini bentuk virus COVID-19. Tapi yang masuk dalam badan kita tu ialah virus yang lemah. Maksudnya bila masuk dalam badan kita, dia tak kawi penyakit yang sebenar, tak ada kesan yang sebenarnya. Bermakna apabila lain kali kita kena COVID-19 yang sebenar, badan kita hebat. Dia dah ada memori, dia ingat dah. Kalau bentuk gini COVID-19, kita tahu dah cara untuk serai, cara untuk respon supaya kita tak kena kesan yang teruk atau menyebabkan kematian. Jadi gitulah vaksin berfungsi. Kesan lepas vaksin, apa kita sakit badan, demam, ada siapa sakit kepala lama. Ini biasa, normal, sebab badan kita tadi bila vaksin terima virus yang dah lemahkan ataupun kandungan daripada virus tadi yang dah dilemahkan. Jadi dia benda yang asing bagi badan kita. Kita tak biasa jumpa dia. Jadi tiba-tiba dia masuk dalam badan kita, kita respon lah. Ya, jadi kesan ni sementara, jangan risau, insyaAllah tidak lama. Ini bagus, bermakna sistem badan kita berfungsi dengan baik. Jangan risau kesan-kesan lepas vaksin tadi. Ketiga, bila dah vaksin ni jamin 100% ke kita tak kena jangkitan COVID-19? Dia tak jamin 100%. Yang penting bila kita dah vaksin tadi, badan kita saya kata dia ada memori, dia ingat. Bila mari COVID-19 betul, dia tahu cara nak bertindak. Contohnya gini lah, kalau saya muda. Kita tahu kat kampung kita tu, pak mak tu jahat. Bila pak mak mari rumah kita, kita tahu dah. Kita kena tutup pintu. So, tutup pintu tu cara badan kita lah. Contohnya dia bertindak terhadap musuh. Cara untuk elakkan serangan tadi. Bila pak mak mari kali kedua, kita tahu dah. Kita nampak dah. Kenal. Oh, ni pak mak. Pak mak ni musuh kita. Jadi, kita pun tutup pintu rumah ataupun kita buat serangan terhadap dia sebab dia musuh kita. Itu contohlah macam mana badan kita, sistem imun kita berfungsi bila kita ambil vaksin. Sebab badan kita ada tadi memori, dia ingat dan dia kenal. Jadi saya kata dia tak akan beri 100% jaminan, tetapi dia akan elok kita daripada kena kesan teruk dan juga kematian. Tapi kena ingat, walaupun dah vaksin, kita masih kena jaga SOP hak kerajaan dah cerita ke kita tu lah. Kena pakai mask molek, kena jaga jarak. Jangan duduk tempat hak banyak orang. Okay, jadi jaga SOP sebab ni sampai bila? Sampailah 70% rakyat negara kita ni kena vaksin. Bila dah vaksin, insyaAllah kita ada, kita panggil imuniti kelompok atau orang putih kata herd immunity. Kita semua akan dilindungi daripada jangkitan COVID-19. Nak tunggu 70% tu lah rakyat kita dah vaksin tu, tu yang kita nak oyak ke rakyat belakang. Mari kita pakat pergi vaksin. Mari daftar. Jangan takut, jangan bisa. Halal ke dok, majlis fatwa kemasyarakat pun royak dah. Hukum dia harus kita vaksin ni sebab kita nak cegah penyakit dan juga kemudaratan yang lebih teruk. Sejarah kita, abis adik kakak belakang, anak-anak kita sendiri pun, cucu-cucu belakang dah ambil vaksin. Macam-macam vaksin dah kerajaan RW kita ni. Polio, TB, capok. Alhamdulillah, masih lah ni kita dilindungi. Jadi gapo pun vaksin kita nak ambil, Pfizer ke AstraZeneca ke, hak penting kita dah usaha. Kita Islam, kita usaha tawakal dan doa senjata kita supaya kita semua selamat. Kesian ke frontliner kita hijau, siam malam, tak berhenti. Anak-anak cucu-cucu kita tak pergi sekolah. Sampai bila kita nak duduk dalam keadaan gini? Tepuk dada, tanya ilmu di dada. Kita nak vaksin ke toksin lagi ni? Jangan sebar benda hak tak pasti ya. Mari vaksin, jangan takut ke vaksin. Mari pakat daftar vaksin ni. Anak-anak tolong daftar mak ayah. Mak ayah pun jangan risau, jangan takut. Jom set-set kita, kita sokong vaksin. Jangan takut ke vaksin. InsyaAllah kita jaga kita selamat semua. InsyaAllah.